Rajaan Persatuan diminta memulangkan semula Labuan kepada Sabah. Kopivesian Izoirita Shawnis Mijol menyampai dioz.btv sort of Kerajaan Persekutuan diminta memulangkan semula Labuan kepada Sabah kerana gagal membangunkan pulau itu selepas diberikan secara percuma sejak 36 tahun lalu. Ahli Parlimen Labuan Datu Rosman Isli berkata, selepas 36 tahun Labuan sepatutnya sudah menjadi pulau bertaraf antarabangsa, pusat kewangan dan perniagaan antarabangsa serta hub logistik minyak dan gas antarabangsa. Rosman berkata ketika Sabah menyerahkan labuan kepada persekutuan tanpa pampasan pada 1984 objektifnya adalah memajukan labuan tetapi yang berlaku adalah sebaliknya. Tuan Speaker, tahu tak apa tujuan labuan diserahkan oleh kerajaan negeri Sabah kepada kerajaan persekutuan 36 tahun yang lepas? Tanpa bayaran atau pampasan Tujuannya adalah untuk pulau itu dibangunkan dengan cepat supaya ianya menguntungkan negeri Sabah dari segi ekonomi dan pembangunan. Tujuannya adalah supaya rakyat Malaysia terutamanya dari Labuan dan Sabah dapat banyak peluang pekerjaan dan perniagaan. Tujuannya adalah untuk Labuan menjadi pulau yang indah dengan prasarana yang baik kemudahan sukan yang cukup, fasiliti kesihatan dan pengangkutan awam yang bertaraf antarabangsa, seluruh pulau diperindahkan menjadi pulau taman bebas dari setinggan dan menjadi tarikan pelancongan. Menjadikan Labuan sebuah bandar, -bandar pelabuhan penting Labuan, di Borneo. Labuan boleh. Beliau berkata demikian ketika perbahasan di Dewan Rakyat semalam. Katanya apa yang berlaku adalah kekayaan hasil bumi Labuan sebagai pengeluar metanol utama dunia hanya dinikmati kerajaan persekutuan. Bagaimanapun terlalu sedikit yang dikembalikan kepada pulau berkenaan. Tegas beliau beberapa ketua menteri Sabah sebelum ini telah meluahkan kekecewaan dengan kegagalan kerajaan persekutuan memajukan Sabah tetapi tidak pernah didengari. Saya tanya tadi Selepas 36 tahun apa sudah jadi? Tuan Speaker, Tan Sri Haris Saleh, Ketua Menteri Sabah ketika Labuan diserahkan dan beberapa mantan Ketua Menteri selepas dia serta ramai lagi pemimpin-pemimpin Sabah lain sudah banyak kali membuat kenyataan kekecewaan mereka mengenai pencapaian kerajaan persekutuan dalam membangunkan Labuan ini. bukan sahaja gagal membawa membuat atau membawa pembangunan baru yang cukup tetapi juga sebenarnya gagal menjaga yang sedia ada malah lebih teruk lagi apabila pandangan pemimpin tempatan di pulau bebas cukai itu tidak pernah didengari sebenarnya yang kita perlu adalah untuk kita dengar daripada kerajaan persekutuan sanggupkah melaksanakan tanggungjawab-tanggungjawab ataupun komitmen yang perlu dibuat apabila setuju mengambil labuan dan dibangunkan seperti yang saya katakan tadi kalau tidak setuju is obvious pulangkan hak-hak dan wang-wang yang perlu diterima oleh kerajaan negeri Sabah negeri Sabah mempunyai keupayaan dengan kewangan yang cukup besar labuan tak ada masalah Sabah boleh bangunkan Katanya baru-baru ini 85% rakyat Labuan menderita akibat ketiadaan bekalan air selama beberapa minggu menyebabkan mereka terpaksa mandi menggunakan air mineral yang dibeli dari pasar raya. Lebih satu minggu 85% rakyat di Labuan putus bekalan air. Dalam keadaan tertekan dengan ancaman COVID-19 yang memerlukan mereka sentiasa menjaga kebersihan, mereka terpaksa mandi-mandi burung saja. Ramai terpaksa guna air mineral beli di supermarket untuk tujuan tersebut. YB, dah tiga hari tak mandi. Mau masak susah, makan di luar tak mampu. Penghantaran bantuan air belum sampai lagi lah YB. Kenapa masalah air ini masih dari selesai masih tidak selesai dari dulu lagi. Inilah bunyi teks-teks pesanan yang saya banyak terima dalam minggu itu tuan speaker. Gangguan bekalan air yang major seperti ini berlaku setiap beberapa tahun sekali. Tetapi gangguan dari kebocoran atau pecah paip yang lebih kecil mengganggu bekalan air di Labuan sentiasa berlaku sepanjang tahun. Kenapa? Sebab peruntukan yang diberikan kepada Jabatan Bekalan Air Labuan untuk penyelenggaraan dan penggantian pipe yang sudah terlalu lama itu terlalu kecil dan jauh dari cukup. Dua tahun lepas saya diberitahu penggantian pipe-pipe lama seluruh Labuan memerlukan peruntukan sebanyak 1 bilion tetapi kita cuma diperuntukkan sebanyak 100 juta sahaja. Itu pun saya nampak laporan akhbar menyatakan cuma 67 juta baru-baru ini. Mungkin sudah dipotong lagi lah tu. Kesengsaraan penduduk di kawasan pensiangan yang terpaksa mengharungi jalan yang sukar sehingga boleh meragut nyawa akhirnya berakhir apabila kerajaan Sabah meluluskan peruntukan sebanyak 10 juta ringgit bagi menaik taraf kawasan tersebut laporannya bersama Jennifer Tugong Michael Peter berkata perjalanan kira-kira 37 km ke perkampungan di persiangan itu amat bahaya kerana jambatan yang dibina hanya berasaskan kayu-kayan yang tidak sesuai atau tidak selamat untuk digunakan. Bila kita lihat kedudukan tempat pekan persiangan ini juga terletaknya 4 buah sekolah yang menempatkan lebih kurang 500 lebih pelajar-pelajar dan um, bayangkan di dalam kedudukan hujan, kedudukan jalan yang uh, tidak uh, tersedia untuk digunakan, terlalu bahaya sehinggakan kita nampak viral yang menyebabkan mereka ini menggunakan kayu, kayu-kayu uh, hutan bagi membolehkan kenderaan-kenderaan, gawai-pegawai -kenderaan, ataupun guru-guru untuk uh, memandu, mengikuti jalan-jalan yang sepatutnya tidak sesuai ataupun tidak selamat untuk digunakan namun disebabkan tugas dan sebagainya mereka terpaksa mengharungi jalan yang begitu sukar Beliau berkata demikian ketika ditemui semasa melawat kerosakan jambatan di sekitar persiangan semalam. Menurutnya jambatan yang tidak selamat bukan sahaja masalah utama penduduk di situ, malah jalan menuju ke kawasan perkampungan itu juga didapati tidak berturap. Ekoran itu beliau berkata pihaknya telah meluluskan peruntukan sebanyak 10 juta ringgit bagi pembinaan segera jalan raya sejauh 37 km itu termasuklah beberapa buah jambatan di sepanjang jalan tersebut. Di samping itu, beliau juga memohon kerjasama dari para Jabatan Perhutanan agar jalan di sepanjang 16 km di kawasan hutan simpan dapat diserahkan kepada Jabatan Kerja Raya JKR bagi memudahkan proses kerja penyelenggaraan. Peringkat JKR kita akan meminta supaya satu pasukan menghantar dengan segera pasukan untuk uh, memberi ataupun Membantu untuk membolehkan tempat-tempat yang begitu um, sukar dilalui itu untuk dapat diturak di apa ini dibubuh klikir ataupun um, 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 membuat kalbet-kalbet yang kita nampak agak sukar dan agak curam. Lebih 2,500 penduduk yang menetap di kawasan Pensiangan ini dan ini ditambah pula dengan empat um, buah sekolah. Jadi agak sukar mereka dan agak membahayakan kepada mereka menggunakan jalan yang sebegitu. Dan saya memohon kepada penduduk-penduduk, masuk murid-murid ataupun guru-guru yang berada di kawasan persiangan ini untuk bersabar seketika. Kita akan um, berusaha secepat yang mungkin bagi uh, menyelesaikan masalah ini. Tidak Mahu hanya sekadar membaca laporan yang disediakan namun perlu turun padang untuk meninjau sendiri kemudahan infrastruktur yang rosak dan keperluan rakyat itu antara objektif lawatan Datuk PT Anthony ke sekitar Nabawan hari ini. Saya Jennifer Teguh Maka melaporkan untuk BTV. Isu yang amat dekat di hati masyarakat orang asal di Sabah adalah tanah atau dengan perkataan yang lebih tepat hak untuk memiliki tanah untuk didiami dan untuk diusahakan. memiliki tanah untuk didiami dan diusahakan seperti juga memberi nafas baru kepada mereka. Kerajaan Sabah yang diterajui Parti Warisan Sabah memahami sentimen penduduk kampung dan sejak beberapa minggu ini sibuk menunaikan janji dengan memastikan mereka yang layak dapat memiliki tanah secara pemilikan individu. Penduduk-penduduk kampung di Lahad Datu, Keningau dan Ranau Girang kerana mereka akhirnya menerima pemilikan tanah setelah lama menunggu sehingga berpuluh tahun. Timbalan Presiden Warisan Dato' Daryl Lai King berkata, ini adalah bukti jelas bahawa kerajaan negeri berusaha sedaya upaya untuk menunaikan janji kepada orang ramai, terutama mereka yang sudah lama memohon tanah. Beliau berkata demikian ketika dihubungi di Kuala Lumpur ketika menghadiri sidang parlimen. Selain daripada memiliki geran tanah, pemberian itu akan membuatkan penduduk berasa adanya rasa pemilikan dan rasa harga diri. Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal memberi jaminan kepada penduduk kampung di Ranau Sabtu lalu bahawa lebih seribu geran tanah akan diberi kepada mereka tidak lama lagi. Beliau berikrar kerajaan negeri akan mengeluarkan geran itu kepada penduduk kampung selepas mereka berjuang selama berpuluh-puluh tahun untuk mendapatkan sebidang tanah untuk bercucuk tanam. Sebelum ini dilaporkan bahawa penduduk kampung di Kampung Malindau, Wayan dan Sinurai dalam daerah Ranau merayu kepada Syafi'i untuk campur tangan dalam perebutan tanah dengan sebuah syarikat kelapa sawit di sana. Penduduk kampung mengambil kesempatan dengan menemui Syafi'i dan membuat tindakan susulan berkenaan isu itu ketika lawatannya di Ranau. Awal bulan ini, penduduk-penduduk dari 101 kampung di Keningau dan Suuk menerima berita baik selepas Syafi'i menyerahkan geran tanah kepada mereka secara individu. Tanah itu telah mereka pohon sejak 40 tahun yang lalu. Secara keseluruhannya, sebanyak 2,300 geran membabitkan keluasan tanah 6,425.51 hektar diserahkan kepada penduduk terbabit. Sebelum itu, Syafi'i mengumumkan bahawa kerajaan negeri akan mengeluarkan geran kepada kira-kira 2,000 pekebun kecil kelapa sawit di Lahadatu dengan kawasan tanah seluas 6,800 hektar sekaligus menamatkan perubatan tanah selama 12 tahun dengan sawit Kinabalu. Ini pula kenyataan yang mengundang pelbagai reaksi. Ahli Parlimen Pasir Salak, Datuk Sri Tajuddin Abdul Rahman, menegaskan bahawa Malaysia adalah tanah Melayu, iaitu sejarah yang harus diterima oleh sesiapa sahaja, sama ada suka ataupun tidak. Pemimpin UMNO itu berkata setiap rakyat Malaysia tidak kira tua atau muda perlu mempelajari sejarah dan menerima hakikat bahawa negara ini adalah tanah Melayu. Saya ingin menyarankan Ketua Yang Terpetua supaya sejarah dipelajari oleh rakyat. Kita pada keseluruhannya tidak kira yang dewasa, apatah lagi kepada orang-orang muda yang mungkin tidak mengetahui sejarah bangsa dan negara. Kita kena menerima hakikat bahawa negara ini adalah tanah Melayu. Tanah Melayu. Everybody must accept the fact that this is a tanah Melayu. Mungkin ada yang tidak mahu menerima bahawa ini negara ini tanah Melayu asalnya. Ini perlu suka tidak suka rakyat Malaysia ataupun orang yang datang daripada luar berada dalam negara kita ini kena terima bahawa ini adalah tanah Melayu dan Melayu merupakan rakyat penduduk asal negara kita ini. Beliau berkata demikian ketika perbahasan usul menjunjung kasih titah Yang di-Pertuan Agong di Dewan Rakyat semalam. Untuk rekod, Malaysia terbentuk pada September 1963 selepas Malaya, Sabah, Sarawak dan Singapura menandatangani perjanjian Malaysia. Justru agak janggal untuk menerima hakikat bahawa Malaysia adalah tanah Melayu semata-mata sedangkan majoriti masyarakat pribumi Sabah dan Sarawak bukanlah orang Melayu. Tajudin berkata sehubungan itu hak-hak orang Melayu tidak boleh dipersoalkan sebaliknya perlu dipertahankan oleh setiap pemimpin tidak kira kerajaan atau pembangkang. Sementara itu katanya orang bukan Melayu juga mempunyai hak tertentu yang perlu diberikan kerana mereka juga adalah rakyat Malaysia. Saya harap pihak kerajaan dan pihak bukan kerajaan, pembangkang, menerima hakikat ini dan tidak mengabaikan iaitu bangsa Melayu, orang Melayu adalah merupakan peribumi negara kita ini yang mempunyai hak-haknya hak-hak dan keistimewaan-keistimewaan tertentu yang mesti dipertahankan oleh kerajaan dan oleh kita semua. Bagi mereka yang bukan Melayu, mereka juga adalah merupakan rakyat negara kita ini. Kita juga mesti menerima hakikat dan juga menerima hak-hak mereka sebagai rakyat negara kita ini. Keadaan prasarana dan infrastruktur sekolah di Sabah yang parah dan tidak dimaklumkan oleh Kementerian Pendidikan selama ini didedahkan di Dewan Rakyat hari ini. Ahli Parlimen Tuaran, Datuk Seri Wilfred Madius Tangau berkata, daripada 1,299 buah sekolah yang ada, 908 daripadanya sebenarnya tidak mempunyai sijil layak menduduki atau OSI. 150 buah sekolah lagi tidak mempunyai gerak. Katanya lebih parah apabila enam sekolah di Sabah telah dikompaun sebanyak RM12 juta ringgit oleh pihak berkuasa tempatan kerana dibina tanpa pelan pembangunan. Madius berkata kesemua fakta tersebut tidak pernah diberitahu oleh Kementerian Pendidikan sejak sekian lama. Namun berjaya diketahui selepas kerajaan Sabah menubuhkan Kementerian Pelajaran dan Inovasi bagi menguruskan sistem pendidikan negeri. Saya boleh memberi fakta-fakta ini. Hanya kerana Kerajaan Sabah telah buat keputusan untuk menubuhkan Kementerian Pelajaran dan Inovasi. Jika tidak, kita tidak mempunyai maklumat ini. Saya sudah ber, sudah sekian lama berada di Dewan Yang Mulia ini. Dan saya telah banyak membangkitkan hal-hal pendidikan. Tetapi, kita tidak mempunyai maklumat ini semua. Majlis berkata demikian ketika perbahasan usul menjunjung kasih tita yang di Pertuan Agong di Dewan Rakyat hari ini. Sebelum ini Dewan Rakyat turut diberitahu bahawa sebanyak 466 buah sekolah di seluruh Sabah berada dalam keadaan tidak selamat untuk digunakan mengikut analisis skor grade impact yang dijalankan Kementerian Pendidikan. Madius yang juga Timbalan Ketua Menteri Sabah turut mempersoalkan kenapa kuasa pengarah Jabatan Pendidikan Negeri hanya dihadkan kepada hal ehwal guru dan hal-hal kurikulum semata-mata tanpa melibatkan soal pembangunan. Tegas beliau, seorang pengarah yang mengawal selia 1,299 buah sekolah sepatutnya turut berkuasa dalam hal-hal pembangunan dan penyelenggaraan sekolah agar masalah-masalah yang timbul itu dapat diselesaikan. Katanya ini menunjukkan bahawa Kementerian Pendidikan selama ini tidak mempedulikan hal-hal yang sangat penting berkaitan prasarana dan infrastruktur pendidikan di Sabah termasuklah keselamatan pelajar. Bagaimanakah seorang pengarah yang mengawal selia sebanyak 1299 buah sekolah sekolah rendah dan sekolah menengah di seluruh negeri Sabah tidak diberi kuasa. Syukur tuan-tuan dan puan-puan <ganti> dan board tua. Kerana kita telah mewujudkan Kementerian Pelajaran Inovasi Kerajaan Negeri Sabah dan terima kasih juga kerana pegawai-pegawai daripada Kementerian daripada Jabatan Pendidikan Negeri Sabah datang dalam post yang diadakan kita dapat mengenali ini semua. Majlis berkata baru-baru ini Menteri Pendidikan mengumumkan peruntukan 1.5 juta ringgit untuk membaik pulih Sekolah Menengah Kebangsaan Tun Fat Stephen Kiulu dan ini berita gembira kepada rakyat di Kiulu. Namun katanya beliau dimaklumkan Kementerian Kewangan Persekutuan telah menarik balik sekurang-kurangnya 300 juta ringgit yang dikhususkan untuk infrastruktur pendidikan di Sabah. Jelasnya selepas Kementerian Pelajaran dan Inovasi Merayu, masih terdapat 104 juta ringgit peruntukan yang mahu ditarik balik atas alasan tidak sempat dilaksanakan. Ketika negara sedang melihat ke depan dalam pelaksanaan teknologi muda ahli generasi kelima 5G, hakikatnya liputan talian 2G, 3G dan 4G di Sabah masih belum mencapai tahap 90%. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah berkata, liputan 4G di Sabah adalah 71.7% pada suku pertama 2020 berbanding 60.2% tahun lalu. Liputan 2G pada tahun 2017 ialah 87.1%, liputan 3G 81.6%, liputan 4G 54.3%. Pada tahun 2019 Liputan 2G ialah 88.3%. Liputan 3G 85.1%, liputan 4G 60.2%. Bagi suku pertama tahun 2020, untuk liputan 2G 88.3%, liputan 3G 84.07%, liputan 4G 71.7% peratusan liputan 2G dan 3G yang sedikit menurun adalah disebabkan oleh penyusunan penyusunan semula rangkaian bagi penyediaan perkhidmatan 4G. Yang saya katakan tadi ya meningkat daripada 54.3% pada tahun 2017 kepada 71.7% pada 71.7% pada suku pertama tahun 2020. Beliau berkata demikian dalam jawapan lisan kepada ahli parlimen Kimanis, Datuk Muhammad Alamin yang bertanya tentang pelaksanaan 5G di Sabah di Dewan Rakyat hari ini. Baru-baru ini tular di media sosial mengenai aktiviti penduduk di kawasan pedalaman di Sabah yang terpaksa memanjat pokok dan bukit hanya semata-mata mahu mendapatkan liputan internet yang lebih baik. Keadaan tersebut membuka mata pelbagai pihak tentang kelemahan perkhidmatan jalur lebar di Sabah walaupun usia negara ini telah melebihi setengah abad. Hakikatnya, tumpuan kerajaan selama ini lebih terarah di Semenanjung manakala Sabah sebagai negeri yang banyak menyumbang hasil kepada negara ketinggalan jauh. Dalam jawapannya, Saifuddin berkata, bagi teknologi 5G pula, masih belum ada tawaran dan permintaan yang diterima kerajaan di Sabah. Katanya bagi perkhidmatan jalur lebar talian tetap, usaha menaik taraf perkhidmatan berasaskan tembaga kepada gentian optik akan dilakukan untuk meningkatkan lagi kualiti kepada pengguna. Lebih 48,000 sambungan telah tersedia melibatkan penaik tarafan 41 ibu sawat di Sabah, manakala 924 sambungan masih dalam peringkat pelaksanaan yang dijangka secara dijangka siap secara berperingkat pada tahun ini. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 320 sambungan tersedia di Parlimen Kimanis. Di samping itu, bagi meningkatkan kualiti perkhidmatan jalur lebar talian tetap, inisiatif penaik tarafan rangkaian berasaskan tembaga kepada rangkaian gentian optik akan dilaksanakan di mana sebanyak 43,879 pelanggan di Sabah akan dinaik taraf dalam tempoh dua tahun ini, termasuk 595 pelanggan di Parlimen Kimanis. Perusahaan pelancongan berasaskan komuniti khususnya di luar bandar boleh membantu merancangkan semula aktiviti ekonomi dalam negeri, kata Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Iwan Benedict. Sehubungan itu katanya beliau akan terus membantu membangunkan kawasan pelancongan komuniti khususnya di Kadamayak. Katanya industri pelancongan Sabah terjejas teruk berikutan pandemik COVID-19 terutama apabila sempadan negara ditutup dan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksanakan. Namun katanya kerajaan Sabah sangat prihatin dengan kesan pandemik COVID-19 ke atas sektor ekonomi dengan menyediakan dua pakej bantuan yang telah diumumkan Ketua Menteri dengan jumlah peruntukan keseluruhan sebanyak RM910 juta. Ringgit. Antara pakej tersebut adalah bantuan geran pembangunan destinasi-destinasi pelancongan seluruh Sabah sebanyak RM10 juta. Ringgit. Pengusaha pelancongan berasaskan komuniti dan homestay yang berdaftar adalah layak untuk memohon geran khas ini bagi menaik taraf kemudahan di kawasan masing-masing katanya. Beliau berkata demikian dalam satu sesi perjumpaan dengan pengusaha pelancongan berasaskan komuniti dan homestay kawasan Kedamaian. Turut serta pegawai dari Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah di Kedamaian Kota Belud semalam. Iwan berkata rakyat Malaysia di Sabah boleh membantu merancangkan semula aktiviti ekonomi dalam negeri dengan menyokong industri pelancongan berasaskan komuniti di luar bandar. Beliau yakin terdapat banyak pengusaha yang menawarkan pakej-pakej menarik serta memuaskan. Beliau berkata selaku adun kedamaian dan Menteri Pembangunan Luar Bandar kerja menaik taraf jalan-jalan ke pusat pelancongan, kemudahan dewan, platform tinjau, laluan pelancongan dan bangunan keusahawanan telah dilaksanakan sejak dua tahun lalu. Tiga suspek kes berkaitan dadah ditahan dalam adegan kejar-mengejar bermula dari kawasan telipok sehingga jalan lintas sekitar pukul 3.15 petang tadi. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, SCP Habibie Majinji yang turun ke lokasi tangkapan berkata ketiga-tiga suspek mengaku mengambil dan memiliki syabu. Ketiga-tiga suspek adalah rakyat tempatan dan mempunyai rekod jenayah lampau dan berusia 21 sehingga 44 tahun. Seorang daripadanya mempunyai 16 rekod jenayah berkaitan kes dada, pecah rumah dan samun. Dua suspek lain masing-masing mempunyai 3 dan 8 kes jenayah Ya, siasatan masih diteruskan. Oh, dengan kejar mengejar yang mana melibatkan sehingga melibatkan 4 MPV dari kawasan pertabian Ipoh dekat Batu Baru. Eh uh, kenderaan yang dinaiki oleh suspek itu eh uh, berhenti dan sehingga ke jalan lintas. Sampai di jalan lintas eh uh, kenderaan terbu uh, tersebut cuba masuk ke simpang ke arah kiri dan akhirnya terbabas. Semasa terbabas tu keadaan tersebut yang dinaiki oleh tiga suspek melarikan diri dan dapat ditangkap oleh IPTV yang pada masa itu telah mengejar suspek. Jadi hasil tangkapan tersebut kita telah buat pemeriksaan terhadap suspek tersebut. Yang mana hasil pemeriksaan tersebut telah dapat rampas dalam kereta tersebut. Uh, dadah, satu piket dadah uh, yang kita percaya jenis sabu. Kota Hwaran, Misomo